Majelis istiadat bersanding pengantin Diraja Brunei, Pangeran Muda Abdul Matin Bolkiah bersama istrinya, Dayang Anisha Rosnah berlangsung di Istana Nurul Iman di Bandar Seri Begawan pada Ahad. Upacara penuh tradisi diraja itu bermula jam 10.10 pagi. Ia dihadiri oleh tetamu diraja termasuk Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah bersama Raja Pemaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Majlis istiadat itu juga turut dihadiri oleh pemimpin-pemimpin dunia termasuk Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama isteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail. Matin ialah anak ke-10 kepada Sultan Brunei, Sultan Hassanul Bolkiah, raja paling lama memerintah di dunia dan pernah menjadi orang terkaya di dunia. Pengantin perempuannya, cucu kepada salah seorang penasihat utama ayahandanya, dilaporkan mempunyai jenama fesyen dan memiliki perniagaan dalam sektor pelancongan. Radio Televisyen Brunei RTB sebelum ini melaporkan istiadat perkahwinan pasangan diraja itu berlangsung selama 10 hari dan dimulakan dengan majlis istiadat bersuruh diraja pada 7 Januari lalu. Majlis istiadat akad nikah diraja pada 11 Januari manakala acara kemuncak iaitu majlis bersanding pengantin diraja dijadualkan berlangsung di Istana Nurul Iman pada 14 Januari. Majlis persantapan diraja pula akan diadakan pada 15 Januari diikuti majlis istiadat membaca doa selamat dan menutup gendang jaga-jaga pada 16 Januari.